Assalamualaikum, salam Vanilla, Fida Vanilla di sini. Fida nak share macam mana nak buat oil cleansing menggunakan cleansing oil daripada Muji. Dekat tangan Fida dah ada beberapa makeup, lipstick, mascara, eyeliner, celak. Fida cuma letak minyak Muji cleansing oil dan sapukan di atas makeup tersebut dan Fida gosok sehingga semua makeup dissolve ataupun larut. Okay, di sini Fida tidak menggunakan kuku, Fida cuma gunakan hujung tapak jari supaya kita urut-urut sedikit supaya dia senang nak tanggal. Kemudian kita renjis-renjiskan sedikit air untuk emulsifikan oil cleansing tersebut. Dan setelah di emulsify, kita gosok dan tambah sedikit air sekiranya perlu. Dan kemudian bilas sehingga bersih dan gosok sampai kita tak rasa berminyak. Okay, sekian sahaja tutorial cleansing oil daripada Muji kali ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum, salam Vanilla. Terima kasih kerana menonton.